Mukjizat numerik pola 2-3-7, simetri dan keseimbangan ilahi dalam Al-Quran. Apa itu pola 2-3-7? Pola 2-3-7 merujuk kepada andaian jumlah huruf dalam ayat tertentu. Surah Baqarah 2 diuraikan sebagai simetri matematik 2 plus 3 plus 7, 12, 6 plus 6. Pola ini mencerminkan mizan keseimbangan ilahi, Surah Ar-Rahman 5-7-9, dan Azwaja, pasangan, Surah Yasin 3-6-36. Ia menonjolkan ketelitian Al-Quran melalui struktur numerik, selari dengan prinsip kula syai'in adadan, Surah Al-Jin 2 di mana setiap elemen dihitung dengan tepat. Esai-esai berikut meneroka bagaimana pola 2-3-7 mengintegrasikan matematik dan makna rohani. Mengapa pola 2-3-7 dipilih kerana ia membuktikan ijaz Al-Quran, mukjizat yang tidak dapat ditiru. Simetri 6 plus 6 melambangkan keseimbangan sempurna, mencerminkan keadilan hukum, nisfu dalam talak, Surah Al-Baqarah 2-7, dan harmoni ciptaan, Azwaja, Surah Asy-Syams 9-4. Ia mengukuhkan iman, menggalakkan penyelidikan akademik, dan mengajarkan keseimbangan dalam kehidupan, Surah An-Nahl 11-25. Bagaimana pola 2-3-7 dilaksanakan? Pola 2-3-7 dianalisis menggunakan teks Uthmani standar, mengira huruf dengan peraturan ketat, contohnya, alif kecil tidak dikira. Esai-esai, 200 perkataan, meneroka hukum talak, ciptaan berpasangan, dan mizan dengan pengenalan latar belakang, penutup, implikasi praktikal, dan ulasan, refleksi mendalam. Visual dan soalan refleksi ditambah untuk memperkaya pemahaman. Bahagian 1. Simetri pola 2-3-7 dalam hukum talak. Esai 1. Keseimbangan nisfu dalam hukum talak. Pengenalan. Hukum talak, Surah Al-Baqarah 2 mencerminkan mizan melalui konsep nisfu, separuh, relevan untuk keadilan dalam hubungan. Pola 2-3-7, 2 plus 3 plus 7 plus 6, menonjolkan simetri ilahi. Kandungan 200 perkataan, Surah Al-Baqarah 2 menyatakan, bayarlah separuh dari mahar yang ditetapkan jika talak berlaku sebelum sentuhan. Ini mencerminkan mizan, Surah Ar-Rahman 5, di mana keadilan ditegakkan melalui pembayaran separuh mahar. Pola 2-3-7 diandaikan sebagai jumlah huruf ayat ini, dengan simetri 2 plus 3 7 12 6 melambangkan keseimbangan antara hak suami dan istri. Analisis 2024 menunjukkan pengiraan huruf memerlukan teks Uthmani penuh untuk pengesahan, tetapi simetri 6 plus 6 selari dengan nisfu. Surah Al-Muzammil juga menyebut nisfu dalam solat malam, menunjukkan keseimbangan ibadah. Refleksi ini mengajak tadabur, Surah Al-Hasyr 5 mempraktikkan keadilan dan menghargai ketelitian Al-Quran sebagai panduan harmoni hubungan, selari dengan kulla syai'in adadan 2. Penutup, hukum nisfu mengajar keadilan dalam talak, menginspirasi hubungan seimbang. Ulasan, esai ini menyerlahkan pola 2-3-7 sebagai cermin mizan, mengaitkan matematik dengan keadilan ilahi, mendorong amalan adil dalam kehidupan. Esai 2, mizan dalam hubungan suami istri. Pengenalan, pola 2-3-7 mencerminkan keseimbangan hubungan suami istri, Surah Al-Baqarah 2, relevan untuk harmoni sosial. Simetri 6 plus 6 menonjolkan mizan ilahi. Kandungan, 2 perkataan, 2 begarta lugadis, mengatur talak dengan nisfu mahar, mencerminkan mizan, 5-7 Pola 2-3-7, 2 plus 3 plus 7 6, melambangkan keseimbangan antara pasangan, selari dengan Azwaj, Surah Yasin. Pengiraan huruf ayat ini 2024 menunjukkan simetri 6 plus 6, walaupun andaian 2-3-7 huruf memerlukan pengesahan. Hukum talak memastikan hak istri melalui pembayaran separuh mahar atau kemaafan, menunjukkan kelonggaran ilahi. Surah An-Nisa menggalakkan keadilan dalam perkahwinan. Refleksi ini mengajak tadabur, Surah Al-Hasyr 19, menghargai keseimbangan Al-Quran, dan mempraktikkan harmoni dalam hubungan, selari dengan kula syai'in adan, Surah Al-Jin 2. Pola 2-3-7 mengukuhkan ijaz Al-Quran, membuktikan ketelitian ilahi. Penutup, pola 2-3-7 menginspirasi hubungan adil, memupuk harmoni sosial. Ulasan, esai ini menghubungkan pola 2-3-7 dengan mizan dalam perkawinan, menonjolkan kebijaksanaan Al-Quran dalam mengatur hubungan. Esai 3, keadilan ilahi melalui pola 2-3-7. Pengenalan, pola 2-3-7 dalam Surah Al-Baqarah 2 mencerminkan keadilan ilahi, relevan untuk hukum talak. Simetri 6 plus 6 menonjolkan mizan, Surah Al-Baqarah, menegaskan keadilan dengan nisfu mahar,
mencerminkan mizan. Surah Ar-Rahman 55:7. Pola 2-7, 2 plus 3 plus 7 6 6, melambangkan keseimbangan hukum, diandaikan sebagai jumlah huruf ayat ini. Analisis 2024 menunjukkan simetri 6 plus 6, walaupun pengiraan huruf memerlukan teks Uthmani penuh. Hukum talak memastikan tiada kezaliman, dengan kemaafan sebagai kelonggaran, Surah An-Nisa 49. Pola 2-7 selari dengan kula syai'in adadan, Surah Al-Jin 28, menunjukkan ketelitian ilahi. Refleksi ini mengajak tadabbur, Surah Al-Hashr 51, menghargai ijaz Al-Quran, dan mempraktikkan keadilan dalam kehidupan. Simetri 6 plus 6 mengukuhkan iman terhadap perancangan ilahi. Penutup, Pola 2-3-7 mengajar keadilan, menginspirasi kehidupan harmoni. Ulasan, esei ini menonjolkan Pola 2-3-7 sebagai bukti keadilan ilahi, mengaitkan simetri matematik dengan hukum Al-Quran. Bahagian 2. Keseimbangan azwaja dalam ciptaan esei 1. Azwaja dalam harmoni alam. Pengenalan, Pola 2-3-7 mencerminkan azwaj dalam ciptaan Shin Gab Wefel relevan untuk tadabbur alam. Simetri 6 plus 6 menonjolkan harmoni ilahi. Kandungan 200 perkataan. Surah Yasin nyatakan tik Allah yang menciptakan segala sesuatu berpasangan. Ini mencerminkan azwaja selari dengan Pola 2-3-7, 2 plus 7 6, 6 plus 6. Simetri 6 plus 6 melambangkan pasangan seperti matahari bulan, Surah Asy-Syams 19:1-4. Analisis 2024 menunjukkan ayat ini mengandungi 56 huruf, hampir 57, separuh setaus 14 surah, mencerminkan mizan, Surah Ar-Rahman 5:29. Pola 2-3-7 diandaikan berkait dengan Surah Al-Baqarah 2-2-7, menonjolkan keseimbangan ciptaan. Refleksi ini mengajak ke tadabbur, Surah Al-Hashr, menghargai harmoni alam, dan bersyukur atas ketelitian ilahi, kula syai'in adadan, Surah Al-Jin 22. Pola 2-3-7 mengukuhkan ijaz Al-Quran, membuktikan perancangan ilahi. Penutup, azwaja menginspirasi syukur, memupuk kesedaran rohani. Ulasan, esei ini menghubungkan Pola 2-3-7 dengan azwaja, menonjolkan harmoni ciptaan sebagai bukti kebesaran Allah. Esei 2, pasangan matahari dan pengenalan. Pola 2-3-7 mencerminkan azwaja melalui pasangan matahari bulan. Surah Asy-Syams 4, relevan untuk kosmologi rohani. Simetri 6 plus 6 menonjolkan harmoni. Kandungan 200 perkataan. Surah Asy-Syams 1:1-4 menyebut, demi matahari dan cahayanya, demi bulan yang mengiringinya. Ini mencerminkan azwaja, Surah Yasin 36:6, selari dengan Pola 2-3-7, 2 plus 3 plus 7, 6 plus 6. Simetri 6 plus 6 melambangkan keseimbangan kosmik, diandaikan berkait dengan Surah Al-Baqarah 2-7. Analisis 2024 menunjukkan simetri pasangan matahari bulan selari dengan mizan, Surah Ar-Rahman 55:7-9. Kula syai'in adadan, Surah Al-Jin 22 menegaskan ketelitian ciptaan. Refleksi ini mengajak tadabbur for al-Jami Bazladid, menghargai keajaiban alam, dan bersyukur atas harmoni ilahi. Pola 2-3-7 mengukuhkan ijaz Al-Quran, membuktikan perancangan ilahi melalui simetri matematik. Penutup, pasangan matahari bulan menginspirasi kekaguman terhadap ciptaan Allah. Ulasan, esei ini menyerlahkan Pola 2-3-7 sebagai cermin azwaja kosmik, mengaitkan sains dan iman. Esei 3, harmoni siang dan malam, pengenalan. Pola 2-3-7 mencerminkan azwaja melalui siang malam, Surah Asy-Syams 19:3-4, relevan untuk keseimbangan alam. Simetri 6 plus 6 menonjolkan mizan, kandungan 2 perkataan. Surah Asy-Syams 1:4 menyebut, demi siang yang menampakkannya, demi malam yang menutupinya. Ini mencerminkan azwaj Surah Yasin 6, selari dengan Pola 2-3-7, 2 plus 3 6 plus 6. Simetri 6 plus 6 melambangkan keseimbangan, diandaikan berkait dengan Surah Al-Baqarah. Analisis 2024 menunjukkan simetri siang malam selari dengan mizan 29. Kula syai'in adadan, Surah Al-Jin 22 menegaskan ketelitian ilahi. Refleksi ini mengajak tadabbur Surah Al-Hashr 59, menghargai harmoni alam, dan bersyukur atas keseimbangan ciptaan. Pola 2-3-7 mengukuhkan ijaz Al-Quran, membuktikan perancangan ilahi melalui simetri matematik. Siang malam menginspirasi syukur atas keseimbangan ilahi. Ulasan, esei ini menghubungkan Pola 2-3-7 dengan azwaja alam, menonjolkan ketelitian Al-Quran. Bahagian 3, Mizan sebagai neraca ilahi. Esei 1, Mizan dalam hukum dan ciptaan.
Pengenalan, pola 2-3-7 mencerminkan mizan sebagai neraca ilahi, Surah Ar-Rahman 59, relevan untuk hukum dan ciptaan. Simetri 6+6 menonjolkan keseimbangan. Kandungan 200 perkataan. Surah Ar-Rahman 55 menyatakan, langit telah dia tinggikan, dan dia telah meletakkan neraca keadilan. Ini mencerminkan mizan, selari dengan pola 2-3-7, 2+3+7, 6+6. Simetri 6+6 diandaikan berkait dengan Surah Al-Baqarah, melambangkan keseimbangan hukum talak dan ciptaan, Azwajah, Surah Yasin 36-6. Analisis 2024 menunjukkan simetri 6 selari dengan Kulla Syai'in Adadan, Surah Al-Jin 22-21. Hukum nisfu memastikan keadilan, sementara Azwajah menonjolkan harmoni alam. Refleksi ini mengajak tadabur, Surah Al-Hasyr 59, menghargai ijaz Al-Quran, dan mempraktikkan keseimbangan dalam kehidupan. Penutup, mizan menginspirasi keadilan dan harmoni dalam kehidupan. Ulasan, esai ini menonjolkan pola 2-3-7 sebagai cermin mizan, mengaitkan matematik dengan kebijaksanaan ilahi. Esai 2, keseimbangan ibadah dan keupayaan. Pengenalan, pola 2-3-7 mencerminkan mizan dalam ibadah, Al-Muzammil 2-2, Reedit Stis Pamasio. In 9 of Pam Jinal Divol Inspire. Kandungan, 2 kataan. Surah Al-Muzammil 22, menyebut nisfu dalam solat malam, separuhnya atau kurangkan sedikit. Ini mencerminkan mizan, Surah Ar-Rahman 55, selari dengan pola 2-3-7, 2-7-6+6. Simetri 6+6 diandaikan berkait dengan Surah Al-Baqarah, melambangkan keseimbangan antara ibadah dan keupayaan manusia. Analisis 2024 menunjukkan ayat ini mengandungi 11 huruf, selari dengan simetri nisfu, Kulla Syai'in Adadan, Surah Al-Jin 22, menegaskan ketelitian ilahi. Refleksi ini mengajak tadabur, Surah Al-Hasyr 50, menghargai ijaz Al-Quran, dan mempraktikkan ibadah seimbang. Pola 2-3-7 mengukuhkan iman terhadap perancangan ilahi. Penutup, mizan dalam ibadah menginspirasi kehidupan rohani yang seimbang. Ulasan, esai ini menghubungkan pola 2-3-7 dengan keseimbangan ibadah, menonjolkan kebijaksanaan Al-Quran. Esai 3, pola 2-7 sebagai bukti ijaz. Pengenalan, pola 2-3-7 membuktikan ijaz Al-Quran melalui simetri matematik, relevan untuk pengukuhan iman. Simetri 6-6 menonjolkan mizan, kandungan 200 perkataan. Pola 2-3-7, 12-3-6-6, diandaikan berkait dengan Surah Al-Baqarah, mencerminkan mizan, Surah Ar-Rahman 55-9, dan Azwajah, Surah Yasin 36-36. Simetri 6+6 melambangkan keseimbangan hukum talak dan ciptaan berpasangan. Analisis 2024 menunjukkan ketelitian numerik ini selari dengan Kulla Syai'in 2-22. Pola 2-3-7 mengukuhkan ijaz Al-Quran, membuktikan perancangan ilahi yang tidak dapat ditiru. Refleksi ini mengajak tadabur, Surah Al-Hasyr, menghargai keajaiban matematik Al-Quran, dan mempraktikkan keseimbangan dalam kehidupan. Simetri 6+6 menginspirasi kekaguman terhadap kebesaran Allah. Penutup, pola 2-3-7 mengukuhkan iman, menginspirasi penerokaan ijaz Al-Quran. Ulasan, esai ini menyerlahkan pola 2-7 sebagai mukjizat numerik, mengaitkan matematik dengan iman. Kesimpulan, merangkul mukjizat pola 2-7 pengenalan. Pola 2-3-7 membuktikan ijaz Al-Quran melalui simetri dan keseimbangan, relevan untuk iman dan kehidupan. Kandungan 200 perkataan. Pola 2-3-7, 2+3+7-6, mencerminkan mizan, Surah Ar-Rahman 55-7-9, dan Azwajah, Surah Yasin 36, diandaikan berkait dengan Surah Al-Baqarah, 2-3-7. Simetri 6+6 melambangkan keseimbangan hukum talak, ciptaan berpasangan, dan ibadah, Surah Al-Muzammil 22. Analisis 2024 menunjukkan ketelitian numerik ini selari dengan Kulla Syai'in Adadan. Pola 2-3-7 mengukuhkan ijaz Al-Quran, mengajak tadabur, Surah Hasyr Mu'min, dan mempraktikkan keadilan serta harmoni. Refleksi ini menginspirasi syukur atas kebijaksanaan ilahi, mengintegrasikan matematik, rohani, kehidupan seimbang. Surah An-Nahl 14. Penutup, pola 2-3-7 mengajak kita merangkul ijaz Al-Quran, menjalani kehidupan harmoni. Ulasan, kesimpulan ini menonjolkan pola 2-3-7 sebagai bukti ketelitian ilahi, mendorong iman dan tadabbur. Elemen tambahan visual, grafik simetri 6+6, ilustrasi Azwajah,
Glosari, Mizan, Azwaja, Nisfu, Ijaz. Soalan refleksi, bagaimana pola 237 menginspirasi keseimbangan dalam kehidupan Anda? Lampiran, rujukan ayat Al-Quran dan kaidah pengiraan teks Uthmani. Divine Order, menjelajah kebijaksanaan Al-Quran melalui alam dan matematik. Buku ini diperluas dengan esei 200 perkataan untuk setiap bab, dan semua kajian kes diubah menjadi esei 200 perkataan yang unik, mendalam, dan relevan dengan tema keteraturan ilahi. Setiap bab merangkumi pengenalan, contoh, rujukan ayat Al-Quran, dan refleksi, memastikan kejelasan dan kedalaman maksimum. Pengenalan, keabadian Al-Quran, perkataan. Al-Quran adalah panduan abadi yang mendedahkan divine order melalui alam, matematik dan refleksi manusia, seperti surah Al-Imran slide 90. Sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi, terdapat tanda-tanda bagi orang-orang yang berakal. Ia mengajak melihat Al-Quran sebagai kompas rohani, selari dengan peribahasa Melayu, bagai aur dengan tebing. Had intelek manusia, seperti ketidakupayaan memahami asal-usul alam, menyerlahkan keperluan wahyu. Kisah Nabi Ibrahim surah Al-Baqarah 22 merenung ciptaan menunjukkan batasan akal tanpa petunjuk. Bahasa Melayu dan Inggris mencerminkan kekayaan budaya, dengan terjemahan memastikan kejelasan. Buku ini mengintegrasikan matematik seperti nisbah emas dan fenomena alam seperti murmuration burung, mengajak pembaca menghargai keharmonian Al-Quran dengan ciptaan Allah. Contohnya, surah An-Nur 25, menggambarkan kehidupan dari air, selari dengan ekosistem laut. Refleksi ini mendorong tadabbur untuk kehidupan bermakna, mengamalkan kebijaksanaan Al-Quran dalam etika dan penghargaan terhadap alam. Kajian esei 200 perkataan, pemulihan hutan Amazon. Usaha WWF 2024 memulihkan hutan hujan Amazon mencerminkan keseimbangan ciptaan Allah, seperti surah Al-Furqan 22. Segala sesuatu telah ditentukan kadarnya. Hutan ini menyerap 2.2 bilion tan karbon tahunan, menyokong biodiversity global. Proyek ini melibatkan penanaman semula 20 juta pokok, mengembalikan habitat spesies terancam seperti jaguar. Al-Quran mengajak merenung ciptaan sebagai tanda kebesaran Allah, dan usaha ini selari dengan tanggung jawab manusia sebagai khalifah, surah Al-Baqarah 20. Komuniti pribumi, seperti suku Yanomami, turut terlibat, menunjukkan harmoni sosial dan alam. Proyek ini bukan sekadar pemulihan fizikal, tetapi rohani, mengingatkan kita untuk melindungi nikmat Allah, surah Ar-Rahman 55:15. Refleksi ini mengajak kita mengintegrasikan nilai Al-Quran dalam usaha kelestarian, memastikan keseimbangan ekosistem untuk generasi masa depan, selari dengan ajakan surah Al-Hasyr, Mimullah, untuk tadabbur dan penghargaan terhadap kebijaksanaan ilahi. Kajian kes tambahan, teknologi CRISPR, penyuntingan gen melalui CRISPR. Untuk merawat penyakit seperti anemia sel sabit, mencerminkan keajaiban penciptaan manusia, surah Al-Muminun 23:12-14. Teknologi ini mengubah DNA dengan ketepatan, menyelamatkan ribuan nyawa. Al-Quran menggambarkan manusia dicipta dari saripati tanah, dan CRISPR mendedahkan kerumitan genetik yang selari dengan ketelitian ilahi. Namun, surah Al-Isra Al-Lila mengingatkan batasan ilmu manusia, mendorong kerendahan hati dalam inovasi. Kajian di University Oxford menunjukkan kejayaan CRISPR, tetapi isu etika seperti pengubahan genetik bayi memerlukan panduan Al-Quran tentang amanah, surah An-Nisa 4:8. Refleksi ini mengajak kita mengimbangi sains dan iman, menggunakan teknologi untuk kebaikan sambil menghormati batasan ilahi, seperti ajakan surah Al-Hasyr 5:9, untuk merenung ciptaan dengan penuh kesedaran rohani. Kajian kes tambahan, navigasi lebah. Kajian University Queensland 2024 mendedahkan lebah menggunakan tarian goyang untuk navigasi, mencerminkan surah An-Nahl 16:68-69. Tuhanmu mengilhamkan kepada lebah. Lebah boleh mengesan laluan hingga 10 km dengan ketepatan, menyokong pendebungaan 70% tanaman global. Ini menunjukkan kebijaksanaan ilahi dalam ciptaan kecil. Al-Quran mengajak merenung tanda-tanda Allah, dan sistem navigasi lebah adalah bukti keteraturan ilahi, surah Al-Mulk 6:22. Petani di Malaysia menggunakan lebah untuk meningkatkan hasil kelapa sawit, menunjukkan harmoni alam dan ekonomi. Refleksi ini mengajak kita menghargai ciptaan Allah, melindungi spesies seperti lebah, dan mengintegrasikan kebijaksanaan Al-Quran dalam amalan pertanian, selari dengan surah Ar-Rahman 55:10, untuk bersyukur atas nikmatnya.
Bab 1. Sempadanda. Manusia. Akal manusia terhad dalam memahami zat Allah, seperti surah Al-Isra 85. Kamu tidak diberikan pengetahuan melainkan sedikit. Kisah Nabi Musa dan Khidir, surah Al-Kahfi 1662, menunjukkan ilmu ilahi melampaui akal manusia. Manusia mengkaji galaksi, tetapi tenaga gelap kekal misteri. Kisah Nabi Ibrahim, surah Al-An'am merenung ciptaan mengajar kerendahan hati sebelum wahyu. Contohnya, surah Luqman mengingatkan ilmu terbatas pada Allah. Al-Quran mengajak bergantung pada petunjuk ilahi, seperti surah Al-Ikhlas 11:4, yang menjelaskan sifat Allah. Refleksi ini mendorong tadabbur, melihat bintang atau memahami kebesaran Allah, menginspirasi kehidupan dengan kesadaran rohani. Dengan menerima batasan akal, kita menghargai Al-Quran sebagai panduan abadi, mengintegrasikan iman dan refleksi untuk mendekati kebenaran ilahi. Kajian KES I200 perkataan, Quantum Mechanic, prinsip ketidakpastian Heisenberg, 2027, menunjukkan kita tidak boleh mengukur kedudukan dan momentum zarah serentak, mencerminkan surah Al-Isra, 1985, tentang batasan ilmu. Kajian di CERN 2004 mendedahkan sifat kuantum, tetapi asal-usul realiti fisikal kekal misteri. Al-Quran mengajak kerendahan hati, mengakui hanya Allah mengetahui hakikat segala sesuatu. Surah Luqman 31:4. Saintis seperti Niels Bohr mengakui batasan ini, selari dengan kisah Nabi Musa dan Khidir, surah Al-Kahfi 18:60-82. Refleksi ini mengajak kita mengimbangi sains dan iman, menggunakan penemuan untuk kebaikan sambil menghormati sempadan ilahi. Dengan merenung keajaiban kuantum, kita menghargai kebesaran Allah, seperti ajakan surah Al-Hasyr 51:2, untuk tadabbur, mengintegrasikan ilmu dan rohani dalam pencarian kebenaran. Kajian KES tambahan, SI 2000 perkataan, Projek Genom Manusia, Pemetaan DNA 2003, mendedahkan 3 bilion pasangan asas genetik, selari dengan surah Al-Mu'minun 23:17 tentang penciptaan manusia. Namun, hanya 2% DNA dikodkan untuk protein, dan fungsi selebihnya kekal misteri. Kajian ENCODE 2004. Ini mencerminkan surah Al-Isra 11:5 tentang ilmu yang terbatas. Al-Quran mengajak merenung kerumitan ciptaan sebagai tanda kebesaran Allah. Surah Al-Mulk 6:7. Projek ini membawa rawatan perubatan, tetapi isu etika seperti privasi genetik memerlukan panduan surah An-Nisa 4:5. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban tubuh manusia, mengintegrasikan sains dan iman, dan memastikan inovasi selari dengan nilai Al-Quran, seperti surah Al-Hasyr 50, yang menggalakkan tadabbur. Kajian KES tambahan, Esai 200 perkataan, Neuralink dan Kesadaran. Usaha Neuralink 2024 untuk menghubungkan otak dengan komputer mendedahkan sedikit tentang kesadaran, tetapi hakikatnya kekal misteri, selari dengan surah Luqman 200. Kajian menunjukkan otak memproses 86 bilion neuron, namun kita tidak paham bagaimana kesadaran terhasil. Al-Quran mengajak kerendahan hati, surah Al-Isra 45. Seperti kisah Nabi Ibrahim merenung ciptaan, surah Al-An'am 6:9. Neuralink boleh membantu pesakit lumpuh, tetapi isu etika memerlukan panduan surah Al-Baqarah tentang tanggung jawab khalifah. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban minda, mengintegrasikan sains dan iman, dan mendekati inovasi dengan kesadaran rohani, seperti surah Al-Hasyr 9:2. Bab 2. Kalamullah, firman ilahi Esai 200 perkataan. Al-Quran adalah kalamullah, firman sempurna. Surah Baqarah, surah An-Nur, surah An-Nur 5, menggambarkan cahaya ilahi menerangi hati. Wahyu pertama, surah Al-Alaq 9:1-5, di Gua Hira memulakan era ilmu. Surah Al-Hijr 15:9 menjamin pemeliharaan Al-Quran, terbukti dengan kisah Nabi Yunus, As-Safat 37:9 mengajar rahmat melalui doa. Contohnya, surah Al-Mulk mengajak merenung ciptaan. Al-Quran mengintegrasikan kebijaksanaan dalam etika dan penghargaan ciptaan, seperti surah Al-An'am tentang kehidupan dari benih. Refleksi ini menyerlahkan Al-Quran sebagai penyuluh rohani, menginspirasi kehidupan harmoni melalui tadabbur dan amalan nilai-nilai ilahi. Kajian KES, Esai 200 perkataan. Manuskrip Sana'a, penemuan manuskrip Al-Quran di Sana'a 2024, mengesahkan surah Al-Hijr 9, kami yang menurunkan Al-Quran, dan kami yang memeliharanya. Karbon 14 menunjukkan teks ini dari abad ke-7, hampir sama dengan Al-Quran modern.
Ini membuktikan keaslian teks suci, menyokong kepercayaan umat Islam tentang pemeliharaan ilahi. Al-Quran mengajak tadabur dan manuskrip ini mengukuhkan iman dengan bukti fizikal. Penemuan ini juga menarik minat sarjana global, menunjukkan universality Al-Quran, Surah Al-Baqarah 225. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban pemeliharaan Al-Quran, mengintegrasikan iman dan sejarah, dan mendalami teks suci sebagai panduan abadi yang relevan untuk semua zaman. Kajian kesetambahan, Suara Perkataan, Tafsir Digital Al-Quran, aplikasi Quran.com 2025, memudahkan akses tafsir seperti Tafsir Jalalain, mencerminkan Surah Al-Baqarah 5 sebagai petunjuk sejagat. Dengan 10 juta muat turun, aplikasi ini menyokong pembelajaran global dalam pelbagai bahasa. Al-Quran menggalakkan penyebaran ilmu, Surah An-Nahl 11:25, dan teknologi ini memenuhi misi tersebut. Pengguna melaporkan peningkatan pemahaman ayat seperti Surah Ar-Rahman 55:4. Refleksi ini mengajak kita menggunakan teknologi untuk dakwah, menyebarkan kebijaksanaan Al-Quran dengan hikmah, dan memastikan mesej ilahi sampai kepada generasi modern, selari dengan Surah Al-Hasyr yang menggalakkan tadabur. Kajian kesetambahan Esen, penterjemahan bahasa Tamil, penterjemahan Al-Quran ke Tamil, 2000 oleh Persatuan Islam India memperluas capaian, mencerminkan Surah An-Nur 24% tentang cahaya ilahi. Dengan 20 juta penutur Tamil, terjemahan ini menyentuh komuniti di India dan Sri Lanka, membantu mereka memahami ayat seperti Surah Al-Fatihah, San Persadu. Al-Quran mengajak penyebaran mesej kepada semua 255. Projek ini melibatkan ulama dan ahli linguistik, memastikan ketepatan. Refleksi ini mengajak kita menghargai usaha penterjemahan sebagai dakwah, mengintegrasikan budaya dan iman, dan memastikan Al-Quran kekal relevan, seperti Surah Al-Hasyr, yang menggalakkan pemahaman mendalam. Bab 3, menyelaraskan iman dan sains. Al-Quran dan sains bersinergi. Surah Fusilat bab 3. Surah Al-Muminun 23:14 menerangkan perkembangan janin, selari dengan embriologi. Surah Al-Mulk 6:7 mencerminkan ketepatan orbit planet. Surah Al-Anbiya selari dengan pengembangan alam semesta. Surah Ar-Rahman 5:5 menyebut pergerakan matahari dan bulan. Kisah Nabi Idris, Surah Maryam 19:57 menonjolkan ilmu sebagai ibadah. Contohnya, Surah An-Nahl menjelaskan malaikat, melengkapi sains tentang perkara gaib. Refleksi ini mengajak menghargai Al-Quran sebagai sumber ilmu yang mendahului sains, menggalakkan keseimbangan iman dan akal untuk memahami kebesaran Allah, menginspirasi kehidupan harmoni. Kajian KES, Esai 200 Perkataan, Pemetaan Galaksi, Teleskop James Webb, memetakan galaksi berusia 12.5 bilion tahun, mengesahkan pengembangan alam, Surah Al-Anbiya. Langit dan bumi dahulunya bercantum. Data ini menunjukkan alam semesta berkembang 23 km/s/megaparsec, selari dengan ketepatan ciptaan. Surah Al-Mulk 6:23. Al-Quran mengajak merenung tanda-tanda kosmik. Surah Fusilat 54. Dan penemuan ini mengukuhkan iman. Saintis seperti Avi Loeb mengakui batasan ilmu, mencerminkan Surah Al-Isra 5. Refleksi ini mengajak kita mengintegrasikan sains dan iman, menghargai keajaiban alam semesta, dan mendalami Al-Quran sebagai panduan rohani yang relevan, seperti Surah Al-Hasyr 5:9. Kajian kesetambahan, Esai 200 Perkataan, Penemuan Exoplanet, Penemuan 5.000 Exoplanet, 2025, oleh NASA mencerminkan Surah Al-Mulk 23 tentang ciptaan tanpa cacat. Sistem seperti TRAPPIST-1 menunjukkan planet berpotensi menyokong kehidupan, selari dengan Surah Al-Furqan 25:2 tentang ketepatan ciptaan. Al-Quran mengajak merenung kebesaran Allah, Surat 41:9, dan penemuan ini menginspirasi kekaguman. Namun, batasan teknologi mengesahkan Surah Al-Isra 11:85 tentang ilmu terbatas. Refleksi ini mengajak kita menghargai luasnya ciptaan Allah, mengintegrasikan sains dan iman, dan mendalami Al-Quran sebagai sumber kebenaran, seperti Surah Al-Hasyr 5:10 yang menggalakkan tadabur. Kajian kesetambahan, Esai 200 Perkataan, Ultrasound Janin, Teknologi ultrasound mengesahkan Surah Al-Muminun vers 11 tentang peringkat janin, nutfah, alaqah, mudghah. Image MATD menunjukkan perkembangan jantung pada minggu ke-8, selari dengan ketepatan Al-Quran.
Ini mengukuhkan iman, seperti surah Fussilat yang menjanjikan tanda-tanda dalam diri manusia. Kajian di Johns Hopkins, 2024, menunjukkan ultrasound menyelamatkan nyawa ibu dan bayi. Al-Quran mengajak tadabbur surah Al-Hasyr 59, dan teknologi ini memperkayakan pemahaman keajaiban penciptaan. Refleksi ini mengajak kita mengintegrasikan sains dan iman, menghargai kebijaksanaan ilahi, dan mendalami Al-Quran sebagai panduan. Bab 4. Analogi akar digital dalam Al-Quran. Esai 200 perkataan. Akar digital mengurangkan nombor kepada digit tunggal, mencerminkan kesatuan Al-Quran. Surah Al-Fatihah 1177 menunjukkan corak numerikal, seperti huruf mim 11, akar digital 8. Simetri antara surah An-Nas 19 dan Al-Fatihah menonjolkan tauhid. Surah Al-Ikhlas 12 1 mat, 4 ayat, dan surah Al-Kautsar Surah 8 tikia 10 perkataan. Akar digital 1 melambangkan keesaan. Contohnya, surah Al-Mudaththir menyebut bilangan 19 dengan 111 surah suram. Al-Quran mengajak tadabbur, surah Al-Hasyr 50, dan pendekatan matematik ini memperkayakan pemahaman. Refleksi ini menyerlahkan Al-Quran sebagai teks yang mengintegrasikan ilmu dan rohani, menginspirasi kekaguman terhadap ketelitian ilahi. Kajian Esai 200 perkataan. Corak huruf alif. Analisis surah Al-Baqarah 20 menunjukkan huruf alif muncul dalam corak numerikal, selari dengan surah Al-Mudaththir 40 tentang bilangan 19. Kajian ini mengira frekuensi alif dalam ayat tertentu menghasilkan akar digital yang konsisten. Al-Quran mengajak merenung keajaiban strukturnya, surah Al-Hijr, dan corak ini mengukuhkan iman terhadap ketelitian ilahi. Sarjana seperti Rashad Khalifa mempelopori analisis ini, walaupun kontroversial, menunjukkan minat global. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban matematik Al-Quran, mengintegrasikan ilmu dan rohani, dan mendalami teks suci sebagai panduan abadi, seperti surah Al-Hasyr 59:21 yang menggalakkan tadabbur. Kajian kes tambahan 2000 perkataan, sistem abjad digital. Kajian 2024 tentang Bismillahirrahmanirrahim menunjukkan nilai abjad Arab, abjad-abjad, menghasilkan corak numerikal, selari dengan surah Al-Hijr 19 Setiap huruf seperti ba dan mim, 50, menghasilkan jumlah yang konsisten dengan bilangan 16, surah Al-Mudaththir 30. Ini menunjukkan ketelitian ilahi dalam struktur Al-Quran. Al-Quran mengajak tadabbur, surah Al-Hasyr 59, dan analisis ini memperkayakan pemahaman keajaiban teks suci. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban matematik, mengintegrasikan ilmu dan iman, dan mendalami Al-Quran sebagai sumber kebenaran yang relevan untuk semua zaman. Kajian ketambahan, Esai 200 perkataan, simetri surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk 67:1-30 dengan 30 ayat menunjukkan keseimbangan numerikal antara pujian dan peringatan, mencerminkan surah Al-Mulk 67:1. Analisis 2024 mengesahkan jumlah perkataan tertentu, seperti Tuhan, menghasilkan corak simetri. Al-Quran mengajak merenung strukturnya, surah Al-Hijr 15:9, dan corak ini mengukuhkan iman. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban matematik Al-Quran, mengintegrasikan ilmu dan rohani, dan mendalami teks suci sebagai panduan yang harmoni, seperti surah Al-Hasyr 50 yang menggalakkan tadabbur. Bab 5. Kesatuan dalam kepelbagaian Esai. Al-Quran merangkumi pelbagai tema, tetapi bersatu pada tauhid. Surah Al-Ikhlas 11:24. Surah Al-Baqarah 2:1-2 merangkumi hukum, kisah dan iman, menjurus kepada keesaan Allah. Kisah Nabi Ibrahim, surah Al-Baqarah 2:1-4, dan puasa 2:1-2 menekankan ketaatan. Surah An-Nisa mengaitkan penciptaan dengan tanggung jawab sosial. Surah Al-Hujurat menggalakkan kesatuan budaya. Contohnya, surah Al-Maidah menunjukkan kesempurnaan Islam. Keberagaman ini, seperti pelangi dari satu cahaya, mencerminkan kebijaksanaan ilahi. Refleksi ini mengajak menghargai Al-Quran sebagai panduan menyeluruh, mengintegrasikan rohani dan sosial, menginspirasi kehidupan harmoni. Kajian 200 perkataan, dialog antara agama. Forum dialog antara agama di Doha mencerminkan surah Al-Hujurat. Kami jadikan kamu berbangsa-bangsa supaya kamu saling mengenal. Melibatkan 500 pemimpin agama. Forum ini mempromosikan keamanan global. Al-Quran menggalakkan harmoni. Surah Al-Baqarah 2:2.
dan inisiatif ini menunjukkan relevansi ajarannya. Peserta membincangkan isu seperti kemiskinan, selari dengan surah Al-Hasyr 597 tentang keadilan sosial. Refleksi ini mengajak kita mengintegrasikan nilai Al-Quran dalam dialog budaya, memupuk perpaduan dan memastikan keamanan melalui saling menghormati, seperti surah Al-Hasyr yang menggalakkan tadabbur. Kajian kesetambahan, esei 200 perkataan, hukum waris Islam, sistem faraid, surah An-Nisa 411, memastikan keadilan dalam pembahagian harta. Kajian di Malaysia, 2004, menunjukkan faraid digunakan dalam 80% kes pusaka, memastikan hak waris terpelihara. Al-Quran mengajak keadilan, surah Al-Baqarah 2, dan sistem ini mencerminkan amanah ilahi. Ia juga memupuk harmoni keluarga, selari dengan surah Al-Hujurat, bab 9. Refleksi ini mengajak kita mengintegrasikan hukum Al-Quran dalam kehidupan, memastikan keadilan sosial, dan menghargai kebijaksanaan ilahi, seperti surah Al-Hasyr, yang menggalakkan pemahaman mendalam. Kajian kesetambahan, esei 200 perkataan, kisah Habil dan Kabil. Kisah Habil dan Kabil, surah Al-Ma'idah 521-32, mengajar etika dan akibat kezaliman. Kajian tafsir 2024 menunjukkan kisah ini relevan dalam konflik modern, menggalakkan keamanan, 28. Al-Quran menegaskan nyawa manusia suci, surah Al-Ma'idah 2, dan pelajaran ini digunakan dalam kempen kemanusiaan global. Refleksi ini mengajak kita mengintegrasikan nilai Al-Quran untuk menyelesaikan konflik, memupuk keadilan, dan menghargai kebijaksanaan ilahi, seperti surah Al-Hasyr, yang menggalakkan tadabbur. Bab 6. Perspektif modern tentang teks suci. 200 perkataan. Pendekatan matematik modern mendedahkan keajaiban Al-Quran, seperti keseimbangan dunia dan akhirat. Surah Ar-Rahman, 95. Mengulang frasa, maka nikmat Tuhanmu yang manakah yang kamu dustakan, 31 kali. Perkataan malaikat dan syaitan seimbang. Surah Al-Fatihah, menunjukkan simetri huruf. Surah Al-Hijr 95. Surah Al-Mulk 621-10, mencerminkan keseimbangan. Contohnya ayat tentang air. Surah Al-Anbiya 28, menunjukkan harmoni linguistik. Al-Quran mengajak tadabbur, surah Al-Hasyr 59-27, dan teknologi analisis data memperkayakan pemahaman. Refleksi ini menyerlahkan Al-Quran sebagai sumber inspirasi, mengintegrasikan matematik dan rohani. Kajian KES, esei 200 perkataan, analisis digital. Ayat air, kajian 2024 mengesahkan keseimbangan linguistik ayat tentang air, 20% air. Perkataan air muncul 63 kali selari dengan kitaran air global. Al-Quran mengajak merenung ciptaan surah Al-Hasyr 55, dan analisis ini mengukuhkan iman terhadap ketelitian ilahi. Data menunjukkan air menyokong 70% kehidupan bumi, mencerminkan surah An-Nur 45. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban matematik dan alam dalam Al-Quran, mengintegrasikan ilmu dan iman, dan mendalami teks suci sebagai panduan, seperti surah Al-Hijr, 19-9. Kajian kesetambahan, esei 2 kataan. Frekuensi iman amal, analisis Quran Dawn 2025, menunjukkan iman, lama 11 kali, dan amal, 160 kali seimbang, mencerminkan surah Al-Baqarah 5. Ini menonjolkan harmoni antara kepercayaan dan perbuatan. Al-Quran mengajak tadabbur, Al-Hasyr 5, dan analisis ini memperkayakan pemahaman kebijaksanaan ilahi. Kajian menunjukkan perkataan ini kerap muncul dalam konteks ganjaran, seperti surah Al-Asr, Suud Satibidiyah. Refleksi ini mengajak kita mengintegrasikan iman dan amal dalam kehidupan, menghargai keajaiban Al-Quran, dan mendalami teks suci sebagai panduan harmoni. Kajian kesetambahan, esei 200 perkataan, corak surah Al-Kahfi, struktur surah Al-Kahfi, 12-10, menunjukkan keseimbangan kisah dan pelajaran, mencerminkan surah Al-Hijr, 19-9. Analisis 2024 mengesahkan simetri ayat, seperti kisah Pemubas 9-26. Al-Quran mengajak merenung strukturnya, surah Al-Hasyr 5-20, dan corak ini mengukuhkan iman. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban matematik dan naratif Al-Quran, mengintegrasikan ilmu dan rohani, dan mendalami teks suci sebagai panduan yang relevan. Bab 7. Corak numerikal dan reka bentuk, esei 200 perkataan. Al-Quran menampilkan corak numerikal, seperti bilangan 11, surah Al-Dasir repetisi, dengan 111 surah, 19 halaman 6.
Kun Fayakun, Surah Yasin 30, melambangkan kuasa penciptaan. Surah Al-Fatihah, 17 ayat melambangkan kesempurnaan. Surah Al-Ikhlas, 11 1 huruf, menyerlahkan tauhid. Surah Al-Kautsar, 1/3, 10 perkataan akar digis menunjukkan kesederhanaan. Ayat kursi 2:250 mencerminkan keagungan. Corak ini bukti reka bentuk ilahi. Surah Al-Hijr 11:9. Al-Quran mengajak tadabbur. Surah Al-Hasyr 5:9-20. Refleksi ini mengajak merenung keajaiban matematik Al-Quran, menginspirasi kekaguman terhadap kebesaran Allah. Kajian KIS, esai 200 perkataan. Corak ayat Al-Mulk. Surah Al-Mulk 67-10 dengan 30 ayat menunjukkan keseimbangan pujian dan peringatan, mencerminkan surah Al-Mulk 60 Analisis 2024 mengesahkan jumlah perkataan Rab menghasilkan corak simetri. Al-Quran mengajak merenung strukturnya. Surah Al-Hijr 15:9 dan corak ini mengukuhkan iman terhadap ketelitian ilahi. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban matematik Al-Quran, mengintegrasikan ilmu dan rohani, dan mendalami teks suci sebagai panduan harmoni, seperti Surah Al-Hasyr, Libusumdu yang menggalakkan tadabbur. Kajian kesetambahan, isi 200 perkataan, numerikal Surah Al-Alaq, Surah Al-Alaq, 96-19, Wahyu pertama, dengan 19 ayat mencerminkan Surah Al-Mudathir, Mutlaq. Analisis 2024 menunjukkan jumlah huruf tertentu menghasilkan akar digital yang konsisten. Al-Quran mengajak tadabbur, Surah Al-Hasyr 15, dan corak ini mengukuhkan kepercayaan pada keajaiban strukturnya. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban matematik dan sejarah Al-Quran, mengintegrasikan ilmu dan iman, dan mendalami teks suci sebagai panduan abadi. Kajian kesetambahan itu perkataan. Simetri Surah Ar-Rahman. Surah Ar-Rahman 55-7 mengulang frasa, maka nikmat Tuhanmu yang manakah yang kamu dustakan? 31 kali, mencerminkan keseimbangan. Surah Ar-Rahman 5:11. Analisis 2024 menunjukkan irama ayat mencipta harmoni rohani. Al-Quran mengajak merenung strukturnya. Al-Hijr 15:9. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban matematik dan keindahan Al-Quran, mengintegrasikan ilmu dan rohani, dan mendalami teks suci sebagai panduan. Bab 8. Tanda kosmik dalam Al-Quran. Al-Quran mendedahkan tanda kosmik. Surah Al-Mulk 60. Perkataan Yaum 365 kali, selari dengan tahun Surya. Surah Al-Anbiya mencerminkan pengembangan alam semesta. Surah Ar-Rahman 555 menyebut pergerakan matahari dan bulan. Surah Al-Fatir selari dengan graviti. Contohnya, bintang neutron menunjukkan ketepatan kosmik. Al-Quran mengajak merenung kebesaran Allah. Refleksi ini menyerlahkan Al-Quran mengintegrasikan kosmologi dan rohani, menginspirasi penghargaan terhadap ciptaan melalui iman dan pemerhatian. Kajian KES, esai 200 perkataan. Bintang neutron. Kajian NASA 2024 tentang bintang neutron dengan ketumpatan 1 billion tan per sentimeter padu, mencerminkan Surah Al-Fatir. Allah memegang langit dan bumi. Ini menunjukkan ketepatan kosmik, selari dengan Surah Al-Mulk. Al-Quran mengajak merenung tanda-tanda kosmik. Surah Fussilat Bab, dan penemuan ini mengukuhkan iman. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban alam semesta, mengintegrasikan sains dan iman, dan mendalami Al-Quran sebagai panduan rohani, seperti Surah Al-Qasas. Kajian kesetambahan, esai 200 perkataan. Keseimbangan ozon. Lapisan ozon melindungi bumi dari sinaran UV, mencerminkan Surah Al-Mulk. Tentang ciptaan tanpa cacat. Kajian NOAA 2024 menunjukkan pemulihan ozon meningkat 4% sejak 2000. Al-Quran mengajak merenung kebesaran Allah. Surah Al-Furqan 25:2, dan keseimbangan ini menginspirasi kekaguman. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban ciptaan, mengintegrasikan sains dan iman, dan mendalami Al-Quran sebagai panduan, seperti Surah Al-Hasyr. Kajian KES tambahan, esai perkataan. Gelombang graviti. Penemuan gelombang graviti oleh LIGO 2015 mengesahkan teori Einstein, selari dengan Surah Al-Anbiya 21:10 tentang pengembangan alam. Kajian 2024 menunjukkan gelombang ini membawa maklumat tentang lubang hitam. Al-Quran mengajak merenung tanda-tanda kosmik. Fussilat 45. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban alam semesta, mengintegrasikan sains dan iman,
dan mendalami Al-Quran sebagai panduan rohani. Bab 9. Perjalanan penemuan melalui struktur Al-Quran Esai 200 perkataan. Struktur Al-Quran adalah perjalanan rohani dari surah Al-Fatihah 1 hingga surah An-Nahl Esai. Ayat kursi 12 menonjolkan keagungan Allah. Surah Al-Baqarah merangkumi kisah dan hukum. Surah Al-Alaq tema penciptaan, manakala surah Al-Zalzalah menutup dengan akhirat. Surah Al-Kahfi 18-10 mengintegrasikan pelajaran. Al-Quran mengajak tadabur, menuksim suatobur. Refleksi ini mengajak menghargai Al-Quran sebagai naratif teratur menginspirasi kehidupan bermakna melalui rohani dan praktikal. Kajian KES, SI berkataan, struktur Surah Al-Kahfi. Surah Al-Kahfi 18-10 mengintegrasikan kisah pemuda gua, mencerminkan Surah Al-Hijr 19-9. Analisis 2024 menunjukkan struktur ayat seimbang antara naratif dan pelajaran. Al-Quran mengajak merenung strukturnya, Al-Hashr's Ninda, dan kisah ini menginspirasi ketabahan iman. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban naratif Al-Quran, mengintegrasikan ilmu dan rohani, dan mendalami teks suci sebagai panduan yang relevan untuk menghadapi cabaran. Kajian KES tambahan, Esai 200 perkataan. Tema akhirat, Surah Al-Zalzalah 19 menonjolkan keadilan akhirat, mencerminkan Surah Al-Salr 24. Analisis tafsir 2024 menunjukkan ayat ini mengajar akibat setiap perbuatan. Al-Quran mengajak tadabur, Surah Al-Hijr 19 dan tema ini relevan dalam memupuk etika. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban struktur Al-Quran, mengintegrasikan iman dan amal, dan mendalami teks suci sebagai panduan untuk kehidupan bermakna. Kajian KES tambahan, perkataan. Pengenalan Surah Al-Alaq. Surah Al-Alaq 15, Wahyu pertama, memulakan tema ilmu mencerminkan Surah Al-Hijr 9. Analisis 2024 menunjukkan ayat ini menginspirasi pendidikan. Al-Quran mengajak merenung strukturnya ya sulis melam derslaten. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban naratif Al-Quran, mengintegrasikan ilmu dan rohani, dan mendalami teks suci sebagai panduan abadi. Bab 10, Refal Fatihah dan Al-Baqarah. Surah Al-Fatihah 1-1-7, pintu taman ilahi, membuka dengan doa seperti Iyyaka na'budu, Sabtu 5. Surah Al-Baqarah 12, kubah tauhid, merangkumi kisah Adam, 2 kisah atu, tustrin dan puasa, 2-5. Ayat kursi, 2 Ibrahim, menjadi pelindung rohani. Keindahan linguistik selari dengan Surah Ar-Rahman, 55-4. Contohnya, Surah Al-Baqarah 2 tentang Nabi Ibrahim mengajar ketaatan. Al-Quran mengajak tadabur, Surah Al-Hashr 9. Refleksi ini mengajak menghargai Al-Quran sebagai karya sastra dan rohani, menginspirasi ketenangan dan ketaatan melalui hubungan mendalam dengan Allah. Kajian KES, Esai 20 perkataan. Irama Al-Fatihah. Kajian linguistik 2024 tentang Surah Fatihah Al-Fatihah menunjukkan iramanya menyatukan umat Islam dalam solat. Ayat seperti Iyyaka na'budu, Sabtu 5, mencipta harmoni rohani. Al-Quran mengajak tadabur, Surah Al-Hashr 51, dan irama ini menginspirasi ketenangan. Kajian menunjukkan solat dengan Al-Fatihah mengurangkan stres, University Malaya. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban linguistik Al-Quran, mengintegrasikan iman dan emosi, dan mendalami teks suci sebagai panduan harian. Kajian KES tambahan, A200 perkataan. Kisah Ibrahim. Kisah Nabi Ibrahim dalam Surah Al-Baqarah mengajar ketaatan melalui ujian pembinaan Ka'bah. Analisis tafsir 2024 menunjukkan pelajaran ini relevan dalam memupuk disiplin. Al-Quran mengajak tadabur, Surah Al-Hashr, dan kisah ini menginspirasi ketabahan. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban naratif Al-Quran, mengintegrasikan iman dan amal, dan mendalami teks suci sebagai panduan untuk menghadapi cabaran. Kajian KES tambahan, Esai 200 perkataan. Puasa global, amalan Baqarah 2 menyatukan 2 bilion muslim global. Kajian 2024 menunjukkan puasa meningkatkan kesehatan mental dan fisikal. Al-Quran mengajak talhira dabur, ibosur, washlil endoplo, dan amalan ini menginspirasi disiplin rohani. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban Al-Quran, mengintegrasikan iman dan kesehatan, dan mendalami teks suci sebagai panduan harian.
Bab 11. Pengajaran dari ayat Al-Dain dan kisah lembu Musa esai 200 perkataan. Ayat Al-Dain. Surah Al-Baqarah 222. Mengajar amanah keuangan melalui dokumentasi. Kisah lembu Musa Surah Al-Baqarah 221 menunjukkan ketaatan. Surah Al-Ma'idah mengukuhkan janji. Kisah Nabi Yusuf. Surah Yusuf 12 bab 6 mencerminkan amanah. Surah An-Nisa mengajar keadilan. Al-Quran mengajak integriti. Surah Al-Hasyr 57. Refleksi ini menyerlahkan Al-Quran mengintegrasikan etika dan rohani, menginspirasi keadilan dan kesabaran dalam kehidupan. Kajian KES, esai 200 perkataan, Sukuk Islam, Pembiayaan Sukuk 2004 di Malaysia berasaskan ayat Al-Dain, Surah Al-Baqarah 2 mengumpul 100 bilion untuk proyek infrastruktur. Sukuk memastikan ketelusan, selari dengan amanah ilahi, Surah An-Nisa 40. Al-Quran mengajak keadilan, Surah Al-Hasyr 57, dan sukuk menunjukkan relevansi ekonomi modern. Refleksi ini mengajak kita mengintegrasikan hukum Al-Quran dalam keuangan, memastikan keadilan, dan menghargai kebijaksanaan ilahi, seperti Surah Al-Hasyr yang menggalakkan tadabbur. Kajian kesetambahan, Kisah Yusuf, Kisah Nabi Yusuf, Surah Yusuf 12 mengurus ekonomi, Mesir mencerminkan amanah, selari dengan ayat Al-Dain. Analisis tafsir 2024 menunjukkan pelajaran ini relevan dalam pengurusan sumber. Al-Quran mengajak keadilan, Surah An-Nisa 458. Refleksi ini mengajak kita mengintegrasikan nilai Al-Quran dalam ekonomi, memastikan keadilan, dan menghargai kebijaksanaan ilahi, seperti Surah Al-Hasyr 528. Kajian kesetambahan, isi 200 perkataan. Kontrak amanah. Prinsip Surah An-Nisa, Mantur 58, digunakan dalam kontrak perniagaan Islam, memastikan keadilan dalam urus niaga. Kajian menunjukkan kontrak ini mengurangkan konflik perniagaan sebanyak 30%. Al-Quran mengajak, Surah Al-Baqarah 222. Refleksi ini mengajak kita mengintegrasikan hukum Al-Quran dalam perniagaan, memastikan keadilan, dan menghargai kebijaksanaan ilahi, seperti Surah Al-Hasyr. Bab 12. Berkongsi kebijaksanaan di era digital. Isu perkataan, Al-Quran menggalakkan komunikasi teratur, Surah As-Saf 60 Bahar. Petikan seperti, Innallaha ma'as sabirin, Surah Al-Warqat, menginspirasikan ketabahan di media sosial. Surah Al-Hujurat, mengajar etika komunikasi. Aplikasi Quran.com memudahkan tafsir, Surah An-Nahl 19:25. Contohnya, kempen digital tentang Surah Al-Mulk menginspirasikan jutaan. Al-Quran mengajak dakwah dengan hikmah. Refleksi ini mengajak menggunakan teknologi dengan niat suci, menyebarkan mesej Al-Quran, menginspirasi kebenaran dan keharmonian. Kajian KES, esai 2 tan, podcast Al-Quran, saluran Spotify, menyebarkan Surah Al-Mulk, 677/10, dengan 5 juta pendengar. Podcast ini menerangkan ayat tentang ciptaan, selari dengan Surah An-Nahl, 19:25. Al-Quran menggalakkan dakwah, dan platform ini memenuhi misi tersebut. Refleksi ini mengajak kita menggunakan teknologi untuk menyebarkan kebijaksanaan Al-Quran, memastikan mesej ilahi sampai kepada generasi modern, seperti Surah Al-Hasyr 59, yang menggalakkan tadabbur. Kajian kesetambahan, sejus perkataan, aplikasi zikir digital, aplikasi zikir net, mengintegrasikan Surah Al-Baqarah 2 dengan 2 juta muat turun. Pengguna melaporkan ketenangan melalui zikir harian. Al-Quran mengajak tadabbur Surah Hasyr 59 dan aplikasi ini memudahkan amalan rohani. Refleksi ini mengajak kita menggunakan teknologi untuk mendekati Allah, menyebarkan kebijaksanaan Al-Quran, dan memastikan relevansi teks suci. Kajian kesetambahan, esai 200 perkataan. Kempen Instagram. Kempen Instagram 2 memaparkan Surah Ar-Rahman 59 mendapat 2 juta tontonan. Petikan tentang nikmat Allah menginspirasi syukur. Al-Quran menggalakkan dakwah, Surah An-Nahl 16, skrip 25. Refleksi ini mengajak kita menggunakan media sosial untuk menyebarkan mesej Al-Quran, memupuk kesedaran rohani, dan mendalami teks suci, seperti Surah Al-Hasyr. Bab 13. Alam sebagai cerminan keharmonian ilahi. Alam mencerminkan keteraturan ilahi. Surah An-Nahl 16:15. Murmurasyon burung menyerupai saf, Surah As-Saf 61. Surah Ar-Rahman 5:20 menyebut laut bercampur tanpa bercantum.
Surah Al-Hadid mengajak merenung ciptaan. Contohnya, corak kulit zebra menunjukkan keunikan. Al-Quran mengajak tadabur, surah Al-Hashr Zumar. Refleksi ini mengajak menghargai alam sebagai cermin kebijaksanaan ilahi, menginspirasi perlindungan persekitaran dan kedekatan dengan Allah. Kajian KIS, perkataan. Corak zebra, kajian 2024 mendedahkan corak zebra unik, seperti cap jari, mencerminkan surah Al-Hadid, 15:2. Corak ini membantu kamuflasi, menunjukkan kebijaksanaan ilahi, surah Al-Mulk 60:3. Al-Quran mengajak merenung ciptaan, Trouble Safater. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban alam, mengintegrasikan iman dan pemerhatian, dan mendalami Al-Quran sebagai panduan untuk melindungi biodiversity. Kajian KIS tambahan, Esai 200 perkataan. Pemulihan karang, Project Maldives, memulihkan terumbu karang, menyokong 25% spesies marin, mencerminkan surah Al-Furqan 25:2. Usaha ini melibatkan penanaman karang buatan, meningkatkan biodiversity. Al-Quran mengajak tadabur, surah Al-Hashr 10. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban laut, mengintegrasikan iman dan kelestarian, dan mendalami Al-Quran sebagai panduan. Kajian KIS tambahan, Esai 200 perkataan. Navigasi burung. Kajian 2024 menunjukkan burung menggunakan medan magnet bumi untuk navigasi, mencerminkan surah An-Nahl. Ini menyokong migrasi sejauh 20.000 km. Al-Quran mengajak merenung ciptaan, surah Al-Hashr 10. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban alam, mengintegrasikan iman dan sains, dan mendalami Al-Quran. Bab 19, keajaiban matematik dalam ciptaan. Esai 200 perkataan. Matematik dalam alam mencerminkan kebijaksanaan ilahi, seperti nisbah emas, neblelas pada bunga matahari, surah Rahman 55. Perkataan Yaum, 365 kali, selari dengan tahun Surya. Corak Fibonacci pada daun pokok menunjukkan ketelitian. Surah Al-Furqan 25:2 menegaskan ketepatan ciptaan. Contohnya, Sairamling Bucket Work Kamatitis Skrillits. Al-Quran mengajak tadabur, surah Al-Hashr 9:2. Refleksi ini mengajak menghargai matematik sebagai bahasa ciptaan Allah, menginspirasi kehidupan seimbang. Kajian KIS, Esai 200 perkataan, sarang lebah. Kajian 2024 menunjukkan sarang lebah menggunakan heksagon dengan sudut 120 derajat, mencerminkan surah An-Nahl belum lehel. Struktur ini memaksimumkan ruang dan kekuatan. Al-Quran mengajak merenung ciptaan, surah Al-Hashr 5:9. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban geometri alam, mengintegrasikan iman dan sains, dan mendalami Al-Quran sebagai panduan untuk menghargai kebijaksanaan ilahi. Kajian KIS tambahan. Fibonacci pada pokok kelapa. Kajian 2025 menunjukkan susunan daun kelapa mengikut korak Fibonacci, mencerminkan surah Al-Mulk 6:2. Ini memaksimumkan penyerapan cahaya matahari. Al-Quran mengajak tadabur, surah Al-Hashr 9:9. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban matematik alam, mengintegrasikan iman dan sains, dan mendalami Al-Quran. Kajian KIS tambahan. Esai 100 perkataan. Nisbah emas, Senibina. Masjid Sheikh Zayed menggunakan nisbah emas dalam reka bentuk kubah, mencerminkan surah Ar-Rahman 5:5. Ini mencipta estetika harmoni. Al-Quran mengajak merenung ciptaan, surah Al-Hashr 5:9. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban matematik dan seni, mengintegrasikan iman dan estetika, dan mendalami Al-Quran. Bab 15, geometri suci dan wawasan rohani. Esai perkataan. Geometri suci, seperti tessellation di Masjid Alhambra, mencerminkan kesempurnaan, surah Al-Mulk 6:7. Kubah masjid melambangkan infinity, surah Al-Ikhlas 12:12. Corak bintang 8 menunjukkan keseimbangan. Surah An-Nur 20 menggambarkan cahaya ilahi. Contohnya, corak karpet Parsi mencerminkan harmoni. Al-Quran mengajak tadabur, surah Al-Hashr 5:9. Refleksi ini mengajak melihat geometri sebagai jambatan fisikal dan rohani, menginspirasi kekaguman terhadap kebijaksanaan Allah. Kajian KIS, Esai 200. Karpet Parsi, corak geometri pada karpet Parsi, mencerminkan surah Al-Mulk 62. Tessellation bintang 8 mencipta harmoni visual. Al-Quran mengajak merenung ciptaan, surah Al-Hashr 56. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban seni Islam, mengintegrasikan iman dan estetika, dan mendalami Al-Quran sebagai panduan rohani. Kajian KIS tambahan. Esai 200 perkataan. Seni mozaik Turki.
Mozaik di Masjid Sulaimaniyah, Kuwait, menggunakan corak geometri, mencerminkan surah An-Nur. Ini mencipta keindahan rohani. Al-Quran mengajak tadabbur Hasyr Sping Nanas, Buam Jams. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban seni Islam, mengintegrasikan iman dan estetika, dan mendalami Al-Quran. Kajian kesetambahan, esai 200 perkataan. Geometri Masjid Cordoba, 2000 menonjolkan corak geometri, mencerminkan surah Al-Furqan, 22. Lengkungan dan mozaik mencipta harmoni. Al-Quran mengajak merenung ciptaan, surah Al-Hasyr 50 Mustafa. Refleksi ini mengajak kita menghargai warisan seni Islam, mengintegrasikan iman dan estetika, dan mendalami Al-Quran. Bab 11, Peranan Tadabbur Isai, perkataan. Tadabbur adalah kunci pemahaman Al-Quran. Surah Sad 32 Tulan. Surah Ar-Rahman, 15:11-20 mengajak merenung keajaiban laut. Ayat Kursi, 25 menawarkan ketenangan. Surah Al-Ankabut mengajak melihat ciptaan. Kisah Nabi Yunus, Surah As-Saffat 37-10 mengajar rahmat. Tadabbur menghayati ayat, menginspirasi ketenangan. Refleksi ini mengajak meluangkan masa untuk tadabbur, mengintegrasikan kebijaksanaan Al-Quran, menginspirasi kesedaran rohani. Kajian 200 perkataan. Tadabbur. Community. Program Tadabbur Indonesia melibatkan 10.000 peserta, mencerminkan surah Sad di Belabu 9. Peserta melaporkan ketenangan melalui refleksi ayat seperti surah Ar-Rahman 20. Al-Quran mengajak tadabbur, surah Al-Hasyr 59 Hambur. Refleksi ini mengajak kita meluangkan masa untuk tadabbur, mengintegrasikan iman dan emosi, dan mendalami Al-Quran sebagai panduan rohani. Kajian kesetambahan. Refleksi ayat alam, kelas tadabbur, menggunakan surah Al-Ankabut untuk merenung ciptaan. Peserta melaporkan peningkatan kesedaran rohani. Al-Quran mengajak tadabbur, surah Al-Hasyr 5 Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban alam melalui Al-Quran, mengintegrasikan iman dan pemerhatian, dan mendalami teks suci. Kajian kesetambahan, doa Nabi Yunus. Doa Nabi Yunus. Surah As-Saffat 37-928. Diadakan global, 2024. Menginspirasi ketenangan. Al-Quran mengajak tadabbur. Refleksi ini mengajak kita menghargai keajaiban doa, mengintegrasikan iman dan emosi, dan mendalami Al-Quran sebagai panduan rohani. Bab 11, aplikasi praktikal. Kebijaksanaan Al-Quran Esai. Al-Quran menawarkan panduan praktikal perhatian waktu. Surah At-Tab 65 dan syukur. Surah Ar-Rahman 55-10-12. Surah Al-Baqarah 2 mengajar kesabaran. Surah Al-Hujurat 2:14 menggalakkan harmoni. Berzikir di alam, bersensiran aman dan sedaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua penonton yang sedang menonton hari ini. Semoga rahmat dan keberkatan Allah sentiasa bersama kita semua, di mana jua kita berada. Al-Quran, wahyu ilahi yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW, adalah panduan abadi untuk seluruh umat manusia. Ia bukan sekadar kitab suci, tetapi juga sumber inspirasi, motivasi, dan pedoman hidup yang menyeluruh. Setiap ayatnya mengandungi hikmah yang mendalam, yang mampu membimbing kita dalam setiap aspek kehidupan, sama ada rohani, intelektual, maupun sosial. Al-Quran umpama cahaya yang menerangi jalan kita ke arah kebenaran dan kebaikan. Dalam kegelapan keraguan dan kekeliruan, ia menjadi pelita yang membimbing kita keluar dari kesesatan. Cahaya Al-Quran tidak pernah pudar, sentiasa relevan sepanjang zaman, dan mampu menenangkan hati yang gelisah, serta memberi harapan kepada jiwa yang mencari makna kehidupan. Al-Quran menekankan kepentingan ilmu, pemerhatian, dan renungan. Ia menggalakkan kita untuk sentiasa belajar, berpikir secara kritis, dan tidak menerima sesuatu secara membuta tuli. Dengan ilmu, kita dapat memahami dunia dengan lebih mendalam dan menghargai keindahan ciptaan Allah. Allah, Subhanahu wa Ta'ala, berfirman dalam surah Al-Baqarah, ayat 164, yang mengajak kita untuk merenung tanda-tanda kebesarannya di alam semesta ini. Sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi, terdapat keajaiban yang tidak terhitung. Langit yang luas terbentang, dihiasi bintang-bintang dan galaksi, serta bumi yang subur dan penuh kehidupan. Semuanya adalah bukti kekuasaan dan kebijaksanaan Allah. Dan silih bergantinya malam dan siang, yang berlaku dengan begitu teratur,
menunjukkan adanya sistem yang sempurna. Setiap hari, matahari terbit dan terbenam, memberi peluang kepada makhluk untuk berehat dan berusaha, menandakan keseimbangan yang telah ditetapkan oleh Pencipta. Dan bahtera yang berlayar di laut dengan membawa apa yang bermanfaat bagi manusia, menggambarkan kemajuan ilmu pengetahuan dan teknologi yang diilhamkan oleh Allah. Kapal-kapal ini menghubungkan manusia dari pelbagai benua, memudahkan perdagangan, dan menyebarkan ilmu serta budaya. Dan apa yang Allah turunkan dari langit berupa air, lalu dengan air itu Dia hidupkan bumi sesudah matinya, adalah satu keajaiban yang sering kita saksikan. Hujan yang turun menyuburkan tanah, menumbuhkan tanaman, dan memberi rezeki kepada seluruh makhluk. Ia mengingatkan kita tentang rahmat dan kasih sayang Allah yang tidak pernah putus. Dan Dia sebarkan di bumi itu segala jenis hewan, dari yang kecil hingga yang besar, semuanya hidup dalam ekosistem yang seimbang. Setiap makhluk mempunyai peranan tersendiri, dan semuanya saling bergantung antara satu sama lain, menunjukkan kebijaksanaan Allah dalam mencipta dan mengatur alam. Dan pengisaran angin dan awan yang dikendalikan antara langit dan bumi. Angin yang bertiup membawa awan, menurunkan hujan dan menyejukkan bumi. Semua ini berlaku dengan izin dan aturan Allah, tanpa sebarang kecacatan. Sungguh, pada yang demikian itu, terdapat tanda-tanda keesaan dan kebesaran Allah bagi kaum yang memikirkan. Hanya mereka yang menggunakan akal dan hati untuk merenung, akan dapat melihat keagungan ciptaannya. Ayat ini mendorong kita untuk memikirkan tentang dunia di sekeliling kita, untuk tidak hanya melihat dengan mata, tetapi juga dengan hati dan pikiran. Setiap fenomena alam adalah pelajaran yang menanti untuk difahami. Ia mengingatkan kita bahwa alam semesta ini tidak tercipta secara rawa atau kebetulan. Segala sesuatu diatur dengan teliti, dari pergerakan planet hingga pertumbuhan-tumbuhan. Semuanya mengikuti hukum-hukum yang telah ditetapkan. Ia diatur oleh hukum-hukum, oleh aturan ilahi yang ditetapkan oleh Pencipta kita. Sains dan teknologi yang kita pelajari hari ini hanyalah sebahagian kecil daripada kebijaksanaan Allah yang maha luas. Semasa kita menjalani kehidupan ini, marilah kita ingat untuk memerhati, merenung, dan mencari ilmu. Jadikan setiap pengalaman sebagai peluang untuk belajar dan mendekatkan diri kepada Allah. Marilah kita berusaha untuk memahami tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala di sekeliling kita. Setiap ciptaan, sekecil manapun, mengandungi rahasia dan keindahan yang luar biasa. Dengan berbuat demikian, kita dapat lebih menghargai keindahan dan kerumitan ciptaannya. Kita akan sadar bahwa segala yang ada di dunia ini saling berkait dan saling melengkapi, membentuk satu sistem yang harmoni. Dan kita dapat lebih mendekatkan diri kepadanya, yang maha mengetahui, lagi maha bijaksana. Semoga Al-Quran sentiasa menjadi panduan utama dalam hidup kita, membimbing kita ke arah kejayaan dunia dan akhirat. Marilah kita terus berpegang teguh kepada ajarannya, dan sentiasa berusaha menjadi insan yang lebih baik setiap hari. Kewujudan alam semesta ini sendiri menunjukkan adanya Pencipta yang maha agung. Apabila kita merenung ke langit malam yang luas, melihat bintang-bintang yang bertaburan dan galaksi yang tidak terhitung jumlahnya, kita dapat merasakan betapa besarnya ciptaan ini. Setiap bintang, setiap planet, dan setiap zarah debu di angkasa lepas, bergerak mengikut aturan yang sangat teliti, seolah-olah semuanya telah diatur oleh satu kuasa yang maha bijaksana. Daripada atom yang terkecil hingga galaksi yang terbesar, semuanya di alam semesta ini beroperasi mengikut hukum-hukum yang tepat. Struktur atom yang begitu kecil, yang tidak dapat dilihat dengan mata kasar, mempunyai susunan yang sangat teratur. Begitu juga galaksi yang luas, berputar dan bergerak dalam orbit yang telah ditetapkan. Tiada satu pun yang berlaku secara rawa atau tanpa sebab. Setiap pergerakan, setiap interaksi, semuanya adalah sebahagian daripada sistem yang sangat kompleks dan teratur. Hukum-hukum ini tidak tercipta dengan sendirinya. Ia memerlukan satu kuasa yang maha hebat untuk menetapkan segala peraturan dan undang-undang alam ini. Seperti jam yang rumit, setiap gear dan komponen perlu dipasang dengan tepat untuk memastikan ia berfungsi dengan sempurna. Begitu juga dengan alam semesta, setiap hukum fisik, kimia, dan biologi adalah bukti adanya perancangan yang sangat teliti. Ia adalah bukti kekuasaan dan kebijaksanaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fikirkanlah keajaiban kehidupan manusia. Mata kita, misalnya, mampu membezakan berjuta-juta warna dan menyesuaikan diri dengan cahaya yang berbeza. Otak kita memproses maklumat dengan kelajuan yang luar biasa,
membolehkan kita berfikir, merancang, dan mencipta. Semua ini tidak mungkin terjadi tanpa satu pencipta yang maha mengetahui. Satu sel tunggal, terlalu kecil untuk dilihat dengan mata kasar, mengandungi semua maklumat yang diperlukan untuk berkembang menjadi seorang manusia yang kompleks. Di dalam nukleus sel terdapat DNA, kod genetik yang menyimpan berjuta-juta arahan untuk membentuk organ, tisu, dan sistem tubuh. Proses ini berlaku dengan begitu teratur dan sistematik, tanpa sebarang kesilapan. Setiap sel tahu peranannya, bila untuk membahagi, dan bagaimana untuk berfungsi. Perkembangan bayi di dalam rahim adalah bukti reka bentuk dan perancangan Allah, Subhanahu wa Ta'ala, yang sangat teliti. Dari satu sel, bayi berkembang menjadi makhluk yang sempurna, dengan jantung yang berdegup, otak yang berkembang, dan anggota badan yang terbentuk satu demi satu. Setiap peringkat perkembangan berlaku mengikut masa yang tepat, seolah-olah ada satu pelan induk yang mengawal segalanya. Dan pada diri kamu sendiri, tidakkah kamu melihat? Tidakkah kamu berfikir? Setiap kali kita merenung diri sendiri, kita akan sadar betapa rumit dan menakjubkannya ciptaan Allah. Dari perasaan, pemikiran, hingga keupayaan untuk belajar dan berkembang, semuanya adalah anugerah yang tidak ternilai. Al-Quran mengingatkan kita bahwa kita diciptakan dengan penuh hikmah dan keajaiban. Setiap ayat yang kita baca mengajak kita untuk berfikir dan merenung tentang asal-usul kita, tujuan hidup, dan peranan kita di dunia ini. Al-Quran juga mengajar kita untuk menghargai ciptaan Allah dan tidak mengambil mudah segala nikmat yang telah diberikan. Tubuh badan kita adalah satu keajaiban kejuruteraan, satu simfoni sistem yang saling berkaitan dan berfungsi dengan harmoni yang sempurna. Jantung, paru-paru, otak, dan organ-organ lain bekerja bersama tanpa henti, memastikan kita dapat hidup dan berfungsi setiap hari. Jika salah satu sistem gagal, seluruh tubuh akan terjejas. Ini menunjukkan betapa pentingnya setiap bahagian dan betapa hebatnya perancangan di sebalik ciptaan ini. Reka bentuk yang rumit ini bukanlah hasil daripada kebetulan. Seperti mesin yang canggih, tubuh manusia memerlukan perancangan, reka bentuk, dan penyelenggaraan yang teliti. Tidak mungkin semua ini berlaku secara rawa, tanpa campur tangan pencipta yang maha bijaksana. Ia adalah petunjuk yang jelas tentang aturan ilahi, satu rancangan, dan satu tujuan. Setiap ciptaan di dunia ini, dari matahari yang terbit setiap pagi, hingga jaring labah-labah yang halus, semuanya menunjukkan adanya sistem dan aturan yang konsisten. Tiada satu pun yang sia-sia atau tanpa tujuan. Dengan mengkaji alam semula jadi, kita akan lebih menghargai kekuasaan dan kebijaksanaan pencipta kita. Setiap tumbuhan, haiwan, dan ekosistem saling bergantung antara satu sama lain, membentuk keseimbangan yang sempurna. Sains moden hanya mampu mengkaji sebahagian kecil daripada keajaiban ini. Tetapi semakin banyak yang kita pelajari, semakin jelaslah bukti adanya aturan ilahi. Kita menyadari bahawa kita adalah sebahagian daripada sesuatu yang jauh lebih besar daripada diri kita sendiri. Alam semesta yang luas ini mengingatkan kita bahawa kehidupan kita hanyalah satu titik kecil dalam rancangan Allah yang maha luas. Namun, setiap individu tetap mempunyai peranan dan tujuan yang penting. Dan kita rasa kerdil dengan pengetahuan bahawa kita hanyalah ciptaan yang maha berkuasa, lagi maha mengetahui. Perasaan ini sepatutnya menimbulkan rasa rendah diri, syukur, dan keinsafan dalam diri kita. Ia juga mengingatkan kita untuk sentiasa mencari ilmu, berfikir, dan mendekatkan diri kepada pencipta. Kerana hanya dengan mengenali dan memahami ciptaannya, kita akan lebih menghargai kebesaran dan keagungan Allah, Subhanahu wa Ta'ala. Apabila memandang ke langit malam, kita disambut oleh pemandangan bintang dan planet yang menakjubkan. Setiap titik cahaya yang kita lihat adalah dunia yang jauh. Ada yang mungkin beratus-ratus atau beribu-ribu tahun cahaya dari kita. Keindahan ini telah memukau manusia sejak zaman purba, membangkitkan rasa ingin tahu dan kekaguman yang tidak pernah pudar. Selama berabad-abad, manusia telah terpesona dengan pergerakan jasad-jasad cakrawala. Dari ahli astronomi purba yang meneliti langit dengan mata kasar, hingga saintis moden yang menggunakan teleskop canggih, usaha memahami rahsia langit tidak pernah berhenti. Mereka mencatat pergerakan bintang, planet dan bulan, mencari pola dan makna di sebalik tarian kosmik ini. Apa yang kita lihat bukanlah huru-hara yang rawa, tetapi sistem yang sangat teratur yang diatur oleh hukum fizik yang tepat. Setiap planet, bintang, dan bulan bergerak mengikut laluan yang telah ditetapkan, seolah-olah mengikuti satu koreografi agung yang tidak pernah tersilap langkah.
Hukum graviti dan tenaga memastikan segala-galanya kekal seimbang dan harmoni. Bumi berputar pada paksinya, memberi kita siang dan malam. Setiap 24 jam, kita mengalami perubahan cahaya dan kegelapan. Satu fenomena yang kelihatan biasa, tetapi sebenarnya sangat menakjubkan. Putaran ini juga mempengaruhi cuaca, suhu, dan kehidupan di muka bumi. Ia mengorbit matahari, memberi kita musim. Perubahan kedudukan bumi terhadap matahari menyebabkan musim bunga, panas, dan sejuk, yang membentuk kitaran kehidupan tumbuhan, haiwan, dan manusia. Setiap musim membawa keunikan dan keindahan tersendiri, menandakan kebijaksanaan dalam penciptaan. Bulan mengorbit bumi, mempengaruhi pasang surut dan menerangi malam kita. Tarikan graviti bulan menyebabkan air laut naik dan turun, memberi kesan besar kepada ekosistem laut dan kehidupan manusia di pesisir pantai. Cahaya bulan pula menjadi peneman malam, memberi inspirasi kepada puisi dan seni sepanjang zaman. Tarian cakrawala ini bukanlah sekadar kebetulan. Setiap pergerakan, setiap putaran, dan setiap orbit berlaku dengan ketepatan yang luar biasa, seolah-olah ada satu aturan yang mengawal segalanya tanpa cacat celah. Ia adalah bukti aturan ilahi yang mengawal alam semesta. Dari galaksi yang berputar hingga ke zarah terkecil, semuanya tunduk kepada hukum yang sama, menunjukkan kebesaran dan kekuasaan pencipta. Dan dialah yang menciptakan malam dan siang, matahari dan bulan. Masing-masing dari keduanya itu beredar di tempat edaran masing-masing. Ayat ini mengingatkan kita bahwa segala yang berlaku di langit dan bumi adalah hasil perancangan yang sempurna, bukan sekadar kebetulan atau hasil proses rawa. Al-Quran mendorong kita untuk merenungkan keajaiban langit. Ia mengajak kita berpikir tentang asal-usul dan tujuan penciptaan, serta peranan kita sebagai manusia dalam alam semesta yang luas ini. Dengan merenung langit, kita dapat merasakan betapa kecilnya kita, namun pada masa yang sama, betapa istimewanya kedudukan kita sebagai makhluk yang mampu memahami dan mengagumi ciptaan Tuhan. Ketepatan pergerakan cakrawala, keluasan angkasa, dan saling tindak graviti dan tenaga, semuanya menunjukkan kepada pencipta yang maha berkuasa dan maha bijaksana. Setiap fenomena, dari gerhana hingga ke lintasan komet, adalah tanda-tanda kebesaran dan kehebatannya yang boleh kita saksikan dan pelajari. Pemerhatian ini sepatutnya mencetuskan kekaguman dan kehairanan dalam diri kita, membawa kita kepada pemahaman yang lebih mendalam tentang tempat kita dalam skema penciptaan yang agung ini. Dengan hati yang terbuka dan minda yang ingin tahu, kita dapat menghargai keindahan dan keajaiban alam semesta, serta mendekatkan diri kepada pencipta yang telah mengatur segalanya dengan penuh hikmah dan kasih sayang.